Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama saya Cikgu Safwan, dan kita akan teruskan bincang soalan uji diri muka surat 96 buku teks matematik. Pastikan murid-murid dah bersedia untuk sama-sama kita bincang soalan. Baik, untuk soalan yang pertama, diminta kamu nyatakan peratusan objek berikut. Okey, diberi satu situasi, 8 kubus merah daripada 20 kubus. So, langkah yang pertama, kamu mestilah tahu menulis situasi ini dalam bentuk pecahan. So, 8 kubus merah daripada kubus. Okey. Jadi dia nak tahu peratusan 8 kubus yang berwarna merah. Jadi kita tulis 8 cik pula pen cikgu. Okey, kita tulis 8/20. Okay, bila awak dah boleh tulis dalam bentuk pecahan, tak ada masalah untuk kamu tukar kepada pecahan yang penyebutnya per 100. Okay, jadi ada dua kaedah di sini yang kamu boleh gunakan. Ada dua cara. Cara yang pertama, okay, kita tukar jadi pecahan ni penyebut dia per 100. Okay, jadi kamu akan darab dengan 5. Darab dengan 5. So, 8 darab dengan 5, awak dapat 40, dan 20 darab 5, awak dapat sama dengan 100. So, awak boleh tukar 40 per 100 jadi 40%. Okay, itu cara yang pertama. Cara yang kedua, okay, awak boleh selesaikan seperti ini. 8/20 darab dengan 100%. Okay, kemudian awak boleh masukkan sifar terlebih dahulu. Kemudian tinggal 10. 10 bahagi 2 sama dengan 5. Okay, 8 darab dengan 5, awak dapat 40%. Okay, itu dia punya cara. Yang paling penting sekali nak buat, okay, nak tukar daripada situasi ni jadi bentuk pecahan. Okay, contoh yang kedua. Contoh yang kedua ni kena berhati-hati sikit sebab dia boleh mengelirukan kamu. Okay. 17 keping duit syiling 50 sen daripada 25 keping duit syiling. Okay, persoalan saya nak tanya penonton-penonton, murid-murid sekalian, macam mana kita nak tulis dalam bentuk pecahan? Okay. Cikgu bagi dua jawapan. Okay, sebab ada murid-murid yang akan buat macam ni, 17/50. Adakah A betul ataupun satu lagi, 17/25? Yang mana satu yang betul? Okay, A ataupun B? Cuba bagi pandangan. Kenapa kamu kata A? Kalau A tu betul, kenapa A? Kalau B betul, kenapa B? Kalau salah, kenapa? Boleh bagi pandangan di ruangan komen. Okey, baik. So, yang mana yang satu betul? Adakah A ataupun B? Okey, yang sebenar-benar yang betul, B. Jadi, A ni salah. Sebab 17 keping duit syiling 50 sen ini bukan bilangan tau. Ini jenis duit syiling daripada 25 keping duit syiling. Jadi 25 keping ini mewakili bilangan keseluruhan. Okey. So maksud dia yang A tu salah sebab 17/ jenis duit syiling. So sepatutnya kamu tulis 17/25, di mana 25 itu mewakili bilangan. Okay, so cara dia kita akan selesaikan dengan kaedah yang pertama. Okay, 17/25 kita nak tukar penyebut jadi per 100. Okay, cara dia mudah saja. Kita akan darab dengan 4, darab dengan 4. Okay, kemudian kita tulis jawapan 17
darab 4 sama dengan 10, darab 4 sama dengan 40, 7 darab 4 sama dengan 28, jadi 68. Dan kita boleh tulis dalam bentuk peratus. Okey, itu cara yang pertama. Cara yang kedua, 17/25 darab dengan 100%. Okey. So 25/25 sama dengan 1, 100/25 sama dengan 4. Kemudian kita darab, 17 darab 4 sama dengan 68. Okey, 68%. Jadi sekian saja untuk perbincangan bagi soalan uji diri. Jangan lupa like video ini, subscribe channel YouTube Cikgu dan share dengan rakan-rakan supaya ramai lagi kawan-kawan dapat manfaat daripada video yang Cikgu kongsikan. Kita berjumpa lagi dalam video yang lain. Semoga kamu semua dapat jawab soalan. InsyaAllah. Bye-bye.